Ya, alhamdulillah kita dapat bertemu lagi sekali, sambung pelajaran kita selepas berhenti semalam untuk raya, untuk menyambut raya Idul Adha. So kita sambung dengan tamrin nombor 4 insya-Allah. Okey, silakan. Jiraman. Ajib. Nombor 4 eh. Ajib. Anil asilatin atiati binafsi mustangnila lama. Ajib, answer the following questions in a negative using lama. Lama maksud dia belum lagi ya? Not yet. Yes, not yet. Lama aktub. Isi aktub ba'du. Both means I have not yet written. Lama aktub. Saya belum tulis lagi. Okay. Lama aktub ba'da. Wahid eh? Wahid. Afahim til darsa ya Zainabu. Did you understand the lesson, oh Zainab? Jawapan tidak, betul. I do not understand yet. Lama. Lama. Afahim ta. Kena fi'il mudhari' ya. Fahim ta tu fi'il madhi. Kalau mudhari'. Oh, fi'il mudhari'. Dia kena lama fi'il mudhari' ya. Pada ana ni. Ana lah. Afham. La afham itu ya kan? Lama afham. La afham hu ataupun la afham darsa ya. Al-afham al-daf al-afham. Ada dua cara nak tulis ya, nak jawab. I have not understood it yet. Oh. Itu darsa lah ataupun la. Lama. Afham. Darsa. Darsa. Oh, okay. La. Lama afhamid darsa ya. Sebab kalau ada sambung dengan adik jadi mim hidup balik lah ya. Tidak sukun tapi sebab ada al, dua sukun bertemu jadi lam afhami ya. La lama afhamid darsa. La lama alhamhu. Darsa zakar ya. So saya belum fahamnya lagi ya. I have not yet understood it. La lama afhamha tu mana? I don't understand it. Yes. Lola lama afhamil aldasa. No, I have not yet understand the lesson. Yes. Okay. Okay. Ini soalan tak? Tak ada ya. Next one. Salma.
Aroja'a. Abuka. Abuka. Min Dimashko. Dimashko. Ya. Omar. Umar. Umar. Yes. Dimashko. Damask. Apa? Damascus ya? Damascus. Damsyik. Damsyik. Yarji. Kembali ya? Balik? Kembali, yes. Come back. Your father. So, did your father come back from Damsyik? Oh. Umar. So, lah. Lah. Lama. Lama. Yarji. Yarji, okay. Atau la lama. Yarji. Yarji. Abuki. Abi lah, bapa Abi. Saya. Abi ya. My father ya. Ah yes, Abi min Dimash. Bin min Dimash. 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 La lama yarji Abi min Dimash. Min Dimash. La, my father has not yet returned ya. Lama yarji. Abi min Dimash. La lama yarji Abi min Dimash. Good. Santi, ada soalan? Okay, tak ada. Selasa. Selasa. Ada qolal mudarisul fasla. Did the teacher enter the class the classroom? No. The teacher enter the classroom. So, la lama ni yuhua kan? La lama yadkhula. Yadkhul. Yadkhul. Ya, la lama yadkhul. Yadkhul. Al fasla. Okay, boleh al-mudarisu. Al-mudarisu. Musul. Al-fasla. Al-fasla. Ataupun, la lama yadkhul. Lam yadkhulil fasla. Ya. Boleh. Kedua boleh. Fasla. Boleh jawab macam ni je. La. Lama. Yadkhul. Yadkhul. Yadkhulil al-fasla ataupun la lama yadkhulil yadkhul al-mudarisu al-mudarisu ya al-fasla. Kenapa mudarisu marfu' dengan dhamma? Ada pasal apa marfu' tak? Dia dua. Dua. Okey. Fa'il. Dua. Fasla. Okay. Dia masuk. Apa dia masuk dengan fathah? Fasla. Al-fasla ni. Kenapa dia masuk? Pasal apa dia masuk? Al-fasla. Masuk dengan fathah. Pasal ada Allah. Tak. Kalau okay. Dia mansub. Dia mansub dengan fathah, dengan tanda atas.
Mudarisu dia marfu dengan tanda dhamma sebab dia fa'il. Ini apa? Objek maklumbi. Maklumbi ya. Okey. Jadi maklumbi. Okey, arba'a akataptum akataptumul wajibat. Kalau ada sambung akataptumul ya. Okey. Akataptumul wajibati ya ihwanu. Do you write the homework oh ihwanu? Oh brothers. So lama. La lama. Naktub bil. Wajibati. Kalau pakai domir apa? Kalau pakai domir, lama. Lama. Naktub. Kalau domain daripada wajibat daripada macam darsa tadi, hu kan? Fahimti darsa ya Zainab. La lama afham hu. Kalau wajibati? Wajibaha. Domain dia apa? Pronoun dia? Naktub hu ke naktub ha? Naktuhu lah. Ha lah. Lama naktubha. Yes. Yang pendek lah. Yes. Kalau pakai domer ya atau ataupun lama naktubil wajibati ya. Okay. Homework tu ha ya. Sebab dia muannas. Muannas. Ataupun ya, sebab dia ghairu akil pun ya. Kalau ghairu akil semua memang muannas. Tapi ni homework ni memang muannas lah ya. Okey. Ada soalan? Tak ada. Khamsah. Aqra'nal darsal Rabi'ah. Apa? Did you? Siapa fail? Nahnu. Did we read the fourth lesson. Did we read the fourth lesson? Macam pelik bunyi kan? Sebab dia tidur lah kot. Did we read the fourth lesson? Adakah kami baca pelajaran keempat? Dia tertinggal. Dia tidur tu. So lah. Lama nafra
Nakra. Nakra. Tak ada. Kalau nakra fu lah. Sebab dia nakra fu. Ha, sebab dia singular ya. Nakra fu ya. Lama nafra'u. Hmm, nakra. Ataupun la lama nafra il. Darsa. Asra'il darsa. Rabi'ah. Ar-Rabi'ah. Hmm. Okay. Kenapa Rabi'ah mansub dengan fathah? Pasal pemansub eh. Darsa. Kenapa darsa maksud dengan fathah? Dia describe berasanya tak? Apa tu? Rabi'ah sifat dia. Okay. Sifat kepada apa? Darsa. Darsa. Kenapa darsa maksud? Dia makhlumbi, objek. Makhlumbi. Okay, good. Asanta. Okay, Sita. Sita, arosalti kumsoni ya ummi. Did you wash my shirt? Oh ummi. My shirt saya banyak plural ya. Tak banyak. Yes. La lama arsil. Arsil, okay. Arsil, kum, sa, kumsa, kumsa, kumsa ni. Tak, kumsa nak. Kumsa nak. Your shirts, ya? Yeah? Yes. La lama arsil, kumsa nak. Kumsa nak. Naka. Lama arsil kumsanak. Naka ya. Yoshi. Lama arsil kumsanak. Kenapa kumsanak? Kumsanak kenapa dia masuk dengan fathah? Sebab dia mahulumbi. Tapi kumsa ni kenapa dia majrur? Agasalti kumsa ni. Oh itu sakmat. Itu apa? Ni. Dia. Apa ni. Apa ni apa domir yang mabni tu? Jumpa dengan domir ya lah ya yang mutakallim ya. Sebab dia jumpa dengan yang mutakallim jadi ni lah ya. Okey. Macam ni nak sebut dia jumpa? Dengan jumpa ya ya mutakallim. Ya mutakallim. Mabni ke apa? Dia mabni lah. Ya, so bila jadi tu jadi ni lah ya. Kumsani sayyarati. Okay. Kalau tak ada ya tu jadi kumsa. Kumsana nah. Lah, kumsana. Agasalti kumsana. Sebab dia makhluk lebih ya. Dia jadi makhluk lebih jadi kumsana. Sebab tu dia ni. La lama agasil kumsanaka ya. Okay. Sabah azahaba zamiluka ilal suqi ya Ali. Did your colleague? Your colleague. Did your colleague go to the market? Oh, Ali. Nah.
your colleague who to mark it. So la lama lama ni third person eh. Ya yashab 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 yap yashab zami zami eh zamilu zamili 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 ilal suqi la lama yazhab zamili ila suqi ya ila suqi okey okey Salma ya ya ju ya juzu hazfu man fi lama fayum kinul iktifa ubi lama fakat fi jawabi arja'a araja'a arji araja'a aro aro ji'a ja araja'a abuka arja'a abuka arja'a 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 abuka so ya juzu is apa possible apa the following ni baca satu sisi kat bawah ni the verb following lama oh the verb following lama may omitted so in reply to the question what arja'a abuka one may just say not yet oh pendek jelah nah lama sajalah lama saja tak payah cakap arja'a abuka tak ada lama lama jarji abi kan tak ya sebab lama kalau buat la pun tak apa lama saja La pun tak payah. Lama je. Tak lama. Payah. Not yet. Not yet. Senang je. Not yet. Azhaba zahamilu ila suki ya. Lama. Semua nak senang. Semua jawab lama. Mana from one to tak payah sebut banyak. Sebut lama pun. Memadai. Okay. Kalau bercakap, cakap macam itulah lama. Cakap lama lah sebab malas nak ulang kan lama. Lama ni ada meaning lain tak je? Tak ada, tak ada. Ada lama, tak, lama, not yet. Not yet. Not yet tu je maksudnya. Not yet ya. Ya. Nah, dapat confirm ada lama ada mana lain tak? Ada mana lain? Ada mana lain? Ada kan? Dia ada. Bukan not yet tu ada dia ada lama maksudnya indama at the time when satu lagi at the time when ya ataupun haisu an in contrast in comparison with the fact ada tiga makna ya dia bukan satu makna ialah lama is one, not yet is one meaning ada lagi dua makna lain. Depends on the sentence tu. Ha, depends sentence lah kan. Tengok ayat juga. Tapi yang ni menunjukkan lama not yet. So nak jawab. Dia jawab lama sajalah. Ataupun nak jawab incomplete pun boleh lah. Lama. Yarji abi. Ya. Yeah. Okay. Khamsah. Khamsah. Ta'ammal siyagha
al-mudarik il-majzul. Majzum ya. Majzum. Mudari'un majrum. Majzum. Apa maksud majzum? Majzum ni. Ya, kita belajar marfu, mansub, majrur. Itu kalau mudari ada majzum ya. Majzum ya. Majzum. Majzum ni tanda sukun ya. Cik marfu. Okey, contoh ya. Marfu. Marfu huwa yashabu. So al majzum dia huwa lam yashab. Alamatul jazam, alamatul jazmi. Alamatul jazmis sukun. So tanda jazam dia sukun ya. Huwa yashab, apa maksudnya huwa yashab? Huwa higos ya. Higos ya. Huwa lam yashab. He does not go. He did not go. Okay. Salma, hiya. Hiya tashabu. Hiya lam tashab. Alamatul jazmi sukun. He goes. Yeah. He did not go. She did not go. She did not go. Tanda jazamnya sukun. Okay, good. Haji. Anta tashabu. Anta lam tashabu. Tashab. Anta lam tashab. Anta ni, you eh? You go. And you did not go. Alamatul jazam. Alamatul jazam. Ya, alamatul jazmi sukun ya. Alamatul jazmi sukun. Okay. Salma. Ana azhabu. Ana lam azhab. I go. I did not go. Alamatul jazmi sukun. Tanda jazamnya sukun. Okay. Yuraman. Nahnu nazhabu. Nahnu lam nazhab. Ni nahnu we go. We did not go. Alamatul jazimis sukun. Okay. Ba. Jadi lepas lam tu mesti sukun semualah. Ah yes, mesti sukun ya. Okay. Apa lagi? Ba. Home. Home. Yes, habuna. Home. Lam yashabu. Alamatul jazmi hazfun nun. So they go. Home they did not go. Tanda jazamnya buang. Has pun nun, buang nun. Yeah. Okay.
Buang. Ya. Nun dia hilang ya, buang dibuang ya. Nun ni this nun buang ganti dengan alif harakah ya. Kita buang nun ni kena kita tambah alif harakah. Alif. Ha, tukar ganti letak alif harakah. Tapi sebut hasbi nun sajalah, saya tak tahu this understood itu. Hasbi nun ya. Remove the nun ya. Remove the nun. Okay, antum. Antum. Antum tas abuna. Antum lam tas abu. You all. You tas abu. You all go. You all go. You all did not go. Alamatul Jasmi hasbu nun. Al nun. Remove nun. Remove nun. Ya, yeah, nun. Okay. Salma. Anti tashabina. Anti lam tashabi. Alamatul jasmi hasfu nun. You anti for female, female eh? You go. You do not go. You did not go. Tanda jazam remove the nun. Yang ni kita notice je, kita remove saja ya. Tak ada alif harakah ya. Kita buang saja. Yang ni waw, kalau ada waw, kita remove nun, tambah alif harakah ya. Okay. Jim. Haji Rahman. Oh, tapi Jim. Macam ya tadi misleading ya. Anti lam yazhabi ya lah. Yazhabi, yazhabi. Yazhabi. Macam my go. Saya pergi. Mana boleh ini sebab mudhari ya. Mudhari itu bukan kalau mudhari. Oh, ya ya, bukan dia bukan wadi. Dia mudhari dia tak jadi mai ya. Ya ya. Dia lain. Dia mudarik depan ni kan, ubah. Yes. Ya, madi kat belakang kan. Okay. Dia ya tu kalau untuk isim saja ya. Macam inilah ya. Saya sambung ni kan. Kumsa ni ya. So ya ni untuk saya sebab dengan campur dengan isim ya. Ya. Wajibati. Ya tu menunjukkan kalau inilah kalau ta ya ni. Then my homework ya, so that is sebab menunjukkan ni lah. Zamili, my friend, Zamili. Ya tu menunjukkan saya lah sebab dia isim ya. Tapi dengan ya dengan PM mudarek bukan menunjuk saya ya. Ini nun dia dah nun is remove ya. Okay. Pada lam tu. Okay, Jim. Unna yashabna. Unna lam yashabna. Tak ada reza. Mabni ya, mabni. Unna ni de female eh. De feminine eh. De go. Mabni. De did not go. Okay. So yang ni hunna dia tak tukar ya. Mabni. Mabni. Okay. Selama. Antunna tazhabna. Antunna lam tazhabna. You go. You did not go. For female. Female eh? You all eh? You all lah female. You all. Okay, mabni, right? Mabni. Mabni maksud dia tak bertukar ya? Tak tukar. Kalau bertukar nama mu'rab ya?
So, mu'arab ada berapa jenis mu'arab? Satu, marfu' lagi. Marfu' Mansub. Mansub, mansud dengan majrur. Majrur lagi satu? Majzum. Majzum ya. So, ada empat ya. Empat. Majzum tu hanya untuk fi'il mudhari' saja ya. Oh. Yang lain tu untuk isim ya. Marfu' untuk isim, mansub untuk isim. Majrur. Majrur ya. Apa ini? Apa opposite? Mabni apa tadi? Mabni tak, dia tak tukarlah. Tak, tadi apa apa dia punya term? Empat jenis mu'rab. Apa mu'rab? Mu'rab. Irab. I-R-O-B. Mu'rab ni ada jenis. Apa sih mabni mu'rab ya? Apa sih? Ini mabni tak berubah. Kalau berubah mu'rab. Yang berubah ada empat. Dia ada empat dia berubah ya. Satu marfu. Ya. Satu marfu. Satu lagi apa? Majzum. Majzum. Okey. Majzum dengan sukun ataupun buang nun ya. Satu lagi. Majrur. Empat. Majrur. Satu lagi. Mansub. Mansub ya. So these are the four mu'rab ya. Yang untuk isim ada tiga. Marfu', mansub, majrur. Untuk fi'il mudhari' pun ada tiga ya. Marfu', mansub, majzum. Dia tak ada majrur ya. Majrur tak ada untuk mudhari'. Dan majzum tak ada untuk isim. Tapi ketiga ni ada ish untuk fi'il mudhari' ada tiga mu'rab. So, isim pun ada tiga mu'rab ya. Isim, marfu', mansub dengan okay, satu lagi. Untuk isim, noun. Kata nama. Untuk kata nama apa dia? Mu'rab dia. Marfu', mansub. Mansub. Tak. Salmah apa dia? Majrur. Majrur ya. Itu untuk isim ya? Isim. Majrur dia apa dia? Masa bila majrur? Bila ada harfu jar. Satu lagi. Mudhari. Okay. So itu isim ya. Isim kalau isim marfu' dengan apa? Isim marfu' dengan alif. Dengan dhamma. Okay, alif untuk dhamma alif pun betul tapi itu untuk musanna ya, untuk dual. Kalau yang tu dengan dhamma lagi marfu' dengan apa? Dengan dhamma alif lagi. Apa lagi? Salma? Wow. Wow. Contoh wow apa dia? Apa contoh wow? Contoh wow. Marfu' dengan wow apa dia? Untuk isim. Untuk isim muslimuna. Muslimuna ya. Muslimuna. Ada apa lagi? Itulah kan. Masuk dengan ada tiga ya. Dhamma, alif, waw ya. Mansub untuk isim apa dia? Bertanda dia. Alamatul nasbi dia apa? Fathah. Fathah lagi? Ya. Ya. Lagi? Ya jugalah ya. Ya. Apapun ya. Dalam majrur? Majrur dari bawah lah. Apa panggil kasrah. Kasrah lagi? Dengan ya aja. Lagi? Itu satu saya lagi. Tahu dua. Satu lagi. Haji Rahman apa dia? Kasrah dengan ya. Kasrah dengan ya. Kasrah dengan kasrah. Kita bukan kasrah. Ini majrur ya. Majrur. Kasrah ya satu lagi. Kalau muslimatun jadi
Kalau macam ada nah muslimah ada nun kan? Tak. Kalau Kan? al-muslimatun, muslimatun. Kalau majrur dia. Muslimatin kan. Oh, salah salah. Oh, yang yang sorry. Okey, okey, mansub, mansub. Mansub ada apa? Oh, mansub yang ada ya. Eh, tak ada. Okey lah. Fathah dengan ya juga dua je kan? Mansub dengan dengan fathah dengan ha, ya, dengan ya. Dengan kasrah. Ah, so, muslimatin ya, muslimatin. Oh yalah, dia tak boleh ambil baris. Jadi dia kena ambil atas ya. Kasrah. Ha, di kasrah untuk mansub, untuk jamak muannas salim for sound feminine plural, dia mansub dengan kasrah ya. Muslimatin. Dia tak ada muslimatan ya. Dia mansub dengan muslimatin. Ya. Tanda bawah. Tanda bawah. Walaupun dia mahfuz lebih ya. Tak apa-apa ingat. Ha. Kan ni ulang ni ulangan sebab tu. Ha ha ha. Terlupa. Ha. So, majzum ada ada dua ya. Apa alamat jazam apa? Alamat jazam apa dia? Sukun dan sukun asunun ya. Ah dengan asunun. Asunun. Ha, buang nun ya. Okey. Satu yang mu'rab ya. Kalau kalau fi'il mudhari, kalau mansub apa dia? Mansub tu fi'il mudhari. Mansub bila apa? Alamat alamat nasbi dia apa? Kalau marfu dhamma yazhabu. Kalau kalau mansub kasrah fathah. Oh sorry, fathah. Lan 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 yazhaba ya. Lan yazhaba. Contohnya lan yazhaba. Satu lagi. Lagi pun aku lupa dah. Kalau ya sabu lah jadi apa? Ya sabu. Saya dia saya rasa hasfun nun jugalah. Hasbin nun. Ah hasfun nun juga. Lam yaz lan yazhabu. Macam kat depan tu eh. Ah macam kat sini lah, macam kat ni. Ah. Macam ni. Sama kan? Dia mansub pun dengan hasfun nun ya. Kalau yang ni mansub bil fathah. Kalau yang ni mansub bil hasfun nun. Lan tazhabu, lan lan tazhabi. Ya. Yeah. Kalau mansub untuk fi'il mudhari ya. Okey. Nahnu lan nazhaba. Ana lan azhaba. Anta lan tazhaba. Lan tazhaba. Okey. Saya belajar dulu kan? Tak ingat dia? Okey. Okey. Sita. Sita. Adkhil. Adkhil lam. Alal af'al. Af'alil atiyati. Ashabu. Azhabu. Azhabu sama maksud dia? Azhabu. Azhabu bu. Ai ai saya saya pergi ya. Saya azhabu. Ai go. Ai go. Kalau tambah lam. Lam azhab. Lam azhab. Okey. I did not go ya. Ya. Salma.
Yashabuna. Apa maknanya yashabuna? We do not you did not go. Kan. Yashabuna kan bukan you. Yashabu home. Home day ya. Day. Nah. They do not go. They go ya, yeah? They go. Ya sabu. They go. They go so tambah kalau lam. Ada lam. Yes, mak sukun. Yes, hab. Yes, dan lam apa? Lam yes. Buang nun kan? Yes. Yeah, oh tambah alif. Lam yes. Yes, habi. Ya sabu. Ha? Ya sabu. Ya sabu. Ha, lam ya sabu. Buang nun tak. Buang yang atas tu ayah. Lam ya sabu. Ha, lam ya sabu ya. Rahman. Ya sabna. Hunna kan? Ha, hunna. Ya sabna. Lam yas habna. Di apa? Di not go ya? Not go. Lam yas habna, di not go. Di untuk hunna, mereka perempuan ya? Tas habina. Salma? Tas habina. Tas habina is apa ni? Anti kan? Anti yes. Anti anta anti. Tasabina so lam tashabu. Bukan. Kenapa tashabu lah? Aswin nun saja. Oh dia tak tukar kan ni? Tak tu buang nun sajalah. Oh buang nun. Nah. Tas lam tasabi. Lam tasabi. Lam tasabi. You di mana? Sebab kau ingat apa tu sukun tu je. Lam tasabi puan non. Okay, tashabu. Tashabu. Tashabu ni anta eh. Anta. Anta apa ataupun hia. Ada duduk sama. Anta ataupun hia. Ya, anta. So, lam. Lam. Lam tashab. Lam tashab. Okay. Okay. Salma. Tashabuna. Tashabuna antum. Antum. You all go. Lam tashabu wang nun. Okay. Haji Rahman. Nashabu. Nashabu. We. Apa mana ni? Nashabu ni. We did not go. We go. Yeah. We go. So lam nashaba. Lam nashaba. We did not go. Yes. Okay. Salma, tashabna. Tashabna antuna. Lam tashabna. Tashab. Tashabna. Tashabna. Dia tak. Dia mabni kan? Dia mabni. Tashabna. Okay, yashabu. Yashabu. Yashabu ni huwa eh? Huwa. So huwa he goes. So lam yashab. Yes. Lam yashab. Baik, asyanta. Okay, clear? Clear. Okay. Allah. Di Sabah. Akmilil
jumalal atiyata biwad'i af'alin munasibatin fil amakinil khaliyah. Contoh. Complete the sentences, the following sentences with putting apaan? Al af words suitable words in the blanks, places. In the blank places. In the empty places. Empty. Places. In the empty places. Okay. Marking places, Khalia empty, Oh, this one put anything lah. Suitable verb lah, tengah verb suitable. Yang body af'al munasibah, af'al munasibah. Alam apa dia? Alam tu did not lah. Did not. You did not. Alam. Alam is I. Baca sentence dalam kata Arabia fil baladika ya akhi. Oh. Alam al-lughatil arabiyata fil baladika ya ah. Ahi. Oh brothers. Oh my brother. English. Oh learn lah. Learn apa? Darosa. This one is oh brothers. Oh brother. My brother. Oh my brother. Oh my brother. Tadrosa. Tadrus. Sebab lam. Lam tadrus. Lam tadrus. Ghatal Arabiyata. Ghatal Arabiyata fi baladika. Baladika ya ahi. Apa maksud dia? Did you not? Did you not study Arab language in your country? Brothers. Oh, my brothers. Oh, my brother. Singular. Oh, my brother. Ahi. Okay, ada soalan? Faham, Alam. Tadrus. Alam tadrus. Did you not tadrus? Tapi kalau campur dengan al sebelum tu jadi apa? Alam tadru. Sebab kita ada alam tadrusah. Tadrusil lah. Alam tadrusil. Alam tadrusil lah. Lughatal. Lughatal. Arabiyata. Arabiyata. Kenapa al-lughatah mansub dengan fathah? Sebab dia apa ni mahalumbi. Kenapa Arabiyata mansub dengan fathah? Sebab dia apa ni sifat kepada lughah lughah. Kenapa baladi kenapa majrur dengan kasrah? Sebab ada harfu jar fi. Okey, sebab selepas harfu jar okey. Harfu jar. Ada soalan tak? Tak ada Okay, Isnan. Lain. Man kasaro azihil mir'ata ya Ali. Ya Ali. Aliyu. Okay, apa maksudnya? Man who broke. Who broke this mirror? Oh Ali. La Adri ana lam La tidak. La Adri. La Adri apa? La Adri. La Adri. I don't know. I do not know, okay? I do not know. I don't know. Ana lam. I
I did not break this lah. I did not break it lah. Ana lam. Apa dia? Aksar. Aksir. Aksirha. Aksirha. Ana lam aksirha. Okay. Aksirha one word ke tu? Separate word je? Dua lah. Aksirha. Lam. Aksirha. Aksirha. Oh, satu one word. Jadi boleh aksir ha ha domain ha is domain kepada mir'ah ya ha ni refers to mir'ah aksir saya pecahlah lam I did not break it dua perkataan ya aksir satu ha satu tapi tulis rapat-rapat lah oh tulis rapat-rapat tapi dua perkataan tapi dua perkataan ya satu aksir yang mudare satu lagi domir ya isim aksirha aksirha ni dia mudah-mudah lagi yes tak eh ha is mahulun bih aksir okey fa'il dia ana ha is mahulun bih mahulun bih ya Ataupun kita boleh sebut lam aksir hazhil mir'ata. Kalau nak sebut yang panjang balik kan? Hazhil mir'ata. Hazhil mir'ata. Sebab kita nak senang, ha ni diganti. Semua ni lah diganti hazhil mir'ata tu. Okay. Dan bahasa Inggeris atau Melayu, bahasa Inggeris macam eat lah ya. Tak nak ulang semua, kita kata eat je kan. So bahasa Arab pun samalah. Kalau dia pakai ha, kalau dia muzakar pakai hu ya. Lam absir hu. Man kasar bab kan, siapa pecah pintu. La adri lam ana lam absir hu ya, bab muzakar. Oh pasal hazihi ya, female. Yes, hazihi. Hazal baba man kasara hazal baba ya ali la adri ana lam aksir hu okey clear yeah? insyaallah okey last one Salma ajara Akhrajal. Akhrajal tulabu minal fasli ya hamidu. Did the student return from the class? Go out. Oh yeah, out. Did the student go out from the class room? Hamid. So Aroja student. Yahruju. Lam yahruju ya. Lam yahruju. Lam yakhruju. Okay. No, they did not go. Yeah? They did not go out. They did not go out. Okay. Okay. Faham? Eh? Yes. So, ada soalan tak? Sebelum tutup. Saya sambung yang lain besok lah insyaAllah. Ya? Besok tak ada. Besok nak ada tak? Besok nak ada kelas ke tak ada? Aku duduk pun tak masuk juga. Apa dia? I okay. Saya pun okay lah kalau nak ada besok, kita boleh buat besok. Kalau tidak tu, Jumaat lah. So nak buat besok kan nak off, nak cuti? Juga sepatu tak ada kan besok? Sepatu tak ada. Kalau nak, tak ada, tak ada lah. Kalau nak ganti yang tak buat tu boleh ada. It's up to you.
Kalau tak nak, tak ada. Kalau nak, kita ada kan. Okey, tak nak, okeylah. Okay. Ada dog tak ada kan? Dog tak ada surat. Tak ada. Kurang-kurang lagi-lagi. Okeylah. Okeylah, Friday. Friday, insyaAllah. Kita tutup atas berkifarah, ya lah. Tutup atas berkifarah. Subhanallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah wa atubu ilaik.